Hai, saya Yati dari yatyakob24.com. Okey, hari ini Yati nak share kepada anda semua bagaimana untuk mengatasi masalah kulit kusam. Okey, jadi Yati tahu ramai dekat sana, dekat luar sana perempuan, lelaki sama je memang akan ada masalah kulit kusam dan parut lah. Macam Yati sendiri pun, Yati dah pernah try banyak juga produk. Produk viral, produk timbang kilo, produk daripada drugstore pun ada juga. Tapi masalah kulit kusam Yati tak dapat nak diatasi. Yati pakai produk tu tapi tak ada kesan. Kulit kusam maintain je sama macam tu je, tak ada perubahan apa-apa. Dan yang paling teruk sekali, waktu Yati cuba satu foundation daripada drugstore ni, muka Yati naik breakout teruk. Jadi itu tinggalkan parut jerawat. Dan Yati dah cuba produk yang lain tapi tak ada yang dapat hilangkan Yati punya kulit kusam dengan parut jerawat ni. So Yati jumpa dua produk ni dari Shetley. Yang pertama adalah ESP, Energizing Soil Protein. Okay, ESP ni memang daripada protein. Jadi kita dapat tahu, kita tahu protein ni memang sesuai untuk membantu pertumbuhan sel kulit yang baru. Jadi kulit kusam tu disebabkan sel kulit yang mati. Jadi bila kita ambil protein ni, sel kulit baru akan tumbuh lah. Jadi dia dapat replace kulit kusam tu, jadi muka kita lebih glowing lah. Dan produk yang kedua adalah vitamin C. Okay, sebut je vitamin C, memang orang dah tahu dah. Vitamin C memang sangat bagus untuk kulit muka, untuk mencerahkan kulit, untuk bagi kulit tak kusam. Kadang dia boleh bantu untuk jerawat juga, parut jerawat dan macam-macam masalah muka yang lain lah. Jadi Yati cuba dua produk ni, memang sangat berkesan. Parut Yati memang semakin berkurang, parut jerawat, and then muka Yati pun memang dah kurang kusam. Jadi sebelum ni nak ceritalah, sebelum ni Yati kalau keluar rumah memang bedak foundation memang wajib lah, sebab muka kita tak cantik kan, nampak kusam. So bila pakai foundation nampak lawa sikit. Tapi bila Yati dah cuba dua produk ni, memang dah tak rasa nak pakai foundation lah. Cuma kadang-kadang Yati pakai bedak, and then keluar rumah pakai sunblock lah, itu benda wajib. Okey, jadi kalau anda memang berminat untuk hilangkan masalah kulit kusam dan parut jerawat, atau ada masalah muka yang lain, anda boleh cuba dua produk ni ataupun hubungi Yati di 013-520-7212 dan Yati akan cadangkan produk sesuai dengan sesuai untuk anda. Dan Yati akan beritahu cara pengambilan pemakanan yang betul supaya anda dapat kesan yang cepat dan selamat. Okey, terima kasih.